Itu tuh nyawa aja nanoe. Niel tuh kayak nyelek kuah, kita kayak tuh kayak larat nanoe. Bye bye. Udah nunggu lagi bal adik kuam boys ref iya nih. Mana adik kuam din ref sama ini. Popular nih. Hei adik popular. Adik kuam gitu agak dah match. Ada adik popular nih. मास्टर को फेट कर दिया नोटा तो टीम बको इलना जेल कोई बारे को शेयर कोम टीम कर को और चना चना निग्रो को जो तो बच्चे बारे टीम तो जरा जाका से मुको नहीं जेल रहा मुको मैं क्या लोकल टीम कम 2000 रन टीम करने को क्या ये गति और जेल को Bah, rumun itu tuh mampu banyak patah aja. Adi tekniknya berapa? Ah, tiket aja tinggal. Ar ball bom tak ada, so jaga kau. Tiket yang mati gua kau nanti bidir ni. Lumbu tu nama korang gate. Eh. Defense lagi tu lumbu tu nama korang gate. Mana cik kami cuy, hoy ball lagi dia, berkhayat cik kami cuy bom tu. Itu gulki tu bom tu le. Foreign player tu bukan kata lah. Kurku. Kau town club ni nak kau kaujun Hindi tu keluar dah aku. Maria ni. Nawa ye kau ni. Bol kau kita. Jaga mahatam. Jaga Lumu ukah ukah di jalan ni lembah. Ayah jaga kau kalau ukah di bolak deh. Aji udah cengah cengah udah ayak demo di kat sini kalau. Ada waktu? Nak kuda katih jumat aku ha. Aku master club. Jack. Ma, junior itu lepas lalu katik ni, katik skuji dang. Ses. Mana aku bol, dek katik ni. Debbie leh memilih dia. Ni noy nombor kuda hai gula ni lah. Kau ikut dengan awak ni? Di fandang eh? Bener? Yang lihat dia? Di fandang eh? Nau kita yang lihat dia. Airport waktu kita jatuh rangga bahasa Salakpur. Tim kapten kita orang road. Apa tim kini yang turut takut? बुखाय गाती है बुखाय गाती है गाती उल्टे हो ना सुना मैं उन तरफ को धर को तो उन तक यार है बॉर्डर रोक दा उनको लावा चल कोई चैंपियन लाऊं ना तो एक बस साल ना इमारत साथ तो ड्रागो मैं जब नहीं बाद नगरान टीम का ना सुना था लावा चल कोई चैंपियन ना नेस में प्रथम ने को गोल कुछ मार गए
nyelamnya koran jalan kan? Master kan? Udah bangun lewatin nomor ya. Ada? Udah situ. Bangun nih, mau siapa tuh? Artis nomor apa pondre ya? Rukular. Mana tuh mau siapa? Jangan ni, omra acting dia tu gol dia lah.
একটা অন টার্গেট সেট করতে পারেন কি করে